Assalamualaikum. Saya Caroline Fong, pengasas Coffee Zone Malaysia. Okey, tahukah anda sebanyak lebih daripada 100,000 metrik tan kafein dimakan atau diminum setiap tahun di seluruh dunia? Okey, 100,000 metrik tan tu bersamaan dengan 10 menara Eiffel yang berada di Paris tu. 10, ha, tengok betapa beratnya, ha, betapa banyaknya orang minum kafein seluruh dunia setiap tahun. Okey, saya bukan nak cerita pasal Eiffel Tower. Saya nak cerita apa pentingnya kafein dalam dalam diri kita. Okey. Especially bila you baru bangun, terjaga dari tidur, ada satu bahan kimia ni nama dia adenosine. Adenosine akan berkumpul di otak. Okey. Bila dia berkumpul dalam otak, dia akan mengikat reseptor. So, kerana tu akan melambatkan aktiviti-aktiviti otak kita. So, lagi banyak adenosine berkumpul, lagi rasa penatlah kita. So, bila you rasa penat tu sebab adenosine lah. So, macam mana kita nak lawan adenosine supaya kita rasa bertenaga sepanjang hari? So, of course kita ambil kafein. Okay, kafein dari mana kita boleh dapat kafein? Kita boleh dapat dari kopi, tea, coklat ataupun soda. Okay, soda tu buatan manusia lah. So, kalau nak ambil kafein, ambillah kafein yang natural. Okay? Kita ambil dari kopi. So, bila kita minum kopi, kopi akan mengeluarkan kafein. So, kafein ni lah yang akan lawan adenosine tadi yang ada di otak tu kan? Okay, dia akan lawan. Dia akan cakap, hello, hello adenosine. Hello, excuse me. I nak masuk ni. So, keluar dari otak sebab saya nak datang. So, kafein dah masuk dalam otak. Kafein akan mengeluarkan adrenaline. So adrenaline itulah yang akan membuat kita rasa bertenaga, kita tiba-tiba rasa tidak mengantuk. Nah, kan pernah tak dengar adrenaline rush? Ha? Because of caffeine lah tu. Tu yang boleh full of energy. Ha. Lepas tu caffeine pun mengeluarkan dopamine. Dopamine tu yang buat kita happy, yang kita boleh rasa okay, alhamdulillah today is my day, kan? Pernah tak dengar orang cakap, please don't talk to me before my coffee? Maybe they really mean it. Some people really kena minum kopi dulu baru dia ada mood. So dopamine, glutamate dan adrenaline ni memang bagus untuk otak kita, especially pagi-pagi lah. Kafein bertahan selama 5 ke 6 jam dalam tubuh badan. So bila you minum pagi, lepas setengah hari you rasa mengantuk, so because kafein tu dah kurang. So adenosine akan masuk lagi. So lepas 6 jam tu you kenalah minum lagi kopi ataupun minum teh ke minum apa-apa yang ada kafein. Okay, di Amerika average seorang minum 3 cawan. Dekat Malaysia 2.5 cups. Tak lagi sebanyak Amerika lah. So itulah. So kalau nak lawan mengantuk awal pagi tu, kena cari minuman yang ada kafein. Okay, macam Coffee Zone, kita brew and coffee kita, dalam dia ada ginseng, tongkat ali dan ubi jagar. So ginseng ni sangat terkenal di Korea dan China untuk kulit tau. So macam sekarang ni saya tak payah guna makeup, tak ada apa-apa langsung. Guna cuci muka, lepas tu guna moisturizer, okay that's it. Letak ni lah. Okay. Banyak orang ingat ni tattoo, ni bukan tattoo tau. So memang bare face memang bagus. So bila you nak something extra for your coffee, kena try Brewman Coffee. Okay, itu sahaja dari saya. Thank you. Semoga bermanfaat. Bila mengantuk tu, carilah minuman kafein. Okay?